Laki dua tak main lah. Dua kot kosong. Main lah. Lagi main. Main lah. Aku nak pal je rasa. Tak mampu. Eh, Pan, jangan tanda. Mana mengadu. Come on, Gaita, come on. Money, come on. Gaita. Oh, cun mana ni? Cun. Cik Man nak main dulu. Tapi sikit lah. Lepas tu 18 ke 17 kita orang. Boleh gelak lah dari sini nanti. Ada cerita lah.
Mandi.